이동한 대로 Ahmad Khalif Iman bin Mat Khair. Aina Alia binti Muhammad Niza. Aini Mardia binti Muhammad Aziz. Ainin Sofia binti Muhammad Rashid. Balkish Shuhara binti Syahrul Nizam. Ilham Alifan bin Nisan Ali. Hasan Adil. Mai Nur Aisyah binti Husni Mardi Elias Muhammad. Misha Umaika binti Muhammad Syahrul Fazil. Muhammad Haikal bin Muhammad Azli. Muhammad Adam Haikal bin Dam. Muhammad Adam Mikael bin Syahrul Amar. Akif Aisyah bin Azami. Muhammad Amir Rusdan bin Muhammad Ridwan. Muhammad Amiruddin bin Musihi. Firdaus bin Zahri. Muhammad Ikhwan bin Muhammad Khairul. Muhammad Nasrid Daniel bin Abdul Aziz. Muhammad Nasuha bin Muhammad Faizul Karni. Muhammad Nur Asma'ul Haika bin Abdul Hakim. Muhammad Zikri Hanif bin Muhammad Zaki. Binti Zulkifli.
Aisyah Sofia binti Hasbi. Nur Anisha Saida binti Amirul Minin. Nur Akila Najwa binti Asri. Nur Hidayatul Akama binti Hamdan. Nur Syazwani binti Arman. Nur Fatiha binti Nur Iswan. Radin Muhammad Akhil bin Radin Khairul Nizam. Rufaida binti Azlan Elias Nik Azlan. Alia binti Muhammad Rizwan. Zara Faisara binti Mat Yusuf. Dari kelas 6 Bestar, persilakan Ahmad Razim bin Abdul Wahid. Abdul Halim. Danish Fukail bin Muhammad Firdaus Muhli. Hafizul Fikri bin Pauzi. Irza Maulana bin Usman Syah. Lutfi Jazri Nursani bin Abdul Fasani. Mahmud Iskandar bin Abdul. Bin Yusri. Muhammad Fairuzan bin Abdul. Monica anak perempuan Subramania. Muhammad Akil Zakuan bin Uja. Muhammad Fakri Izzuddin bin Sa'ad. Muhammad Hussein bin Abdul Majid. Muhammad Afiq Haikal bin Hairul Nisa. Muhammad Amin Irfan bin Muhammad Azmi. Muhammad Azmi Rafiq bin Azlan. Danish Ashraf
di Muhammad Juska. Muhammad Zulifan bin Razali. Muhammad Faris Irfan bin Muhammad Fauzi. Muhammad Haris Fauzan bin Muhammad Firdaus. Muhammad Naim bin Muhammad Nur. Bin Mazlan. Nur Syafiqah Alia binti Mat Yazid. Nur Adriana Sofia binti Muhammad Ali Yusni. Nurul Alia Dania binti Mat Ashraf. Puteri Kristina Maisara binti Muhammad Syazri. Kurbanish, anak lelaki Nanda Kumar Muturaj. Ravi, anak lelaki Subramanian. Dan Sangita, anak perempuan Kudus Pautama. Kesudian menyampaikan sijil graduasi sebentar.